Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Pada satu majlis di kampung Maring Penan, Jabatan Suai dekat Niah Miri, Datuk Sinanji menegaskan andaian orang asing bahawa masyarakat Penan masih hidup berpindah randah dan tidak mendapat pembelaan kerajaan adalah tidak benar sama sekali. Perdana Menteri sebaliknya berkata masyarakat Penan kini sudah menikmati perubahan yang begitu ketara ke arah gaya hidup yang lebih moden. hasil pembelaan kerajaan sedia ada. Adalah tidak benar sama sekali Dia kata kalau nak tengok penan moden, Penan yang sudah mendapat pembelaan nasional Maka datanglah ke rumah panjang Hari ini saya dapat saksikan penan moden yang ada di dalam sama-sama dalam kita dalam majlis ini. Datuk Seri Najib turut mengumumkan peruntukan sejuta ringgit kepada Ketua Masyarakat Penan Temenggung Datuk Hassan Sui. Ia bagi menaik taraf kemudahan dan keperluan kaum Penan selain peruntukan rm ringgit kepada Persatuan Pembangunan Tipun Penan Sarawak Petipun untuk tujuan pendidikan anak-anak Penan. Pada majlis itu, beliau menyampaikan surat kelulusan skim pinjaman rumah panjang untuk 34 pintu di Kampung Maring Penan dan 89 pintu rumah tinggang di Kuala Pandan Sebau. Ketika ini terdapat kira-kira 18,000 etnik penan di Sarawak. Pada perasmian Pusat Transformasi Luar Bandar, RTC Sibuti di Bekenu, Perdana Menteri meluluskan tiga projek bagi kawasan Bekenu dan Lambir bernilai 97.8 juta ringgit. Hampir 95 juta ringgit untuk projek bekalan air Bekenu dan 1.5 juta ringgit lagi untuk dua projek perumahan rakyat termiskin PPRT. Penduduk di Bak Kelalan boleh mengharapkan lebih banyak peruntukan daripada kerajaan pusat maupun negeri bagi menambah baik jalan raya dan infrastruktur sedia ada. Timbalan Menteri, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memberitahu ini termasuk pelaksanaan penambahbaikan jalan Long Luping ke Bak Kelalan. Pembinaannya bakal mengakhiri penentian penduduk di kawasan tanah tinggi itu yang menginginkan jalan raya lebih selesa. Bagi kerja-kerja pembinaan akan dikendalikan Kor Kejuruteraan Angkatan Tentera Malaysia. Beliau menambah kawasan Baklalan mempunyai banyak potensi untuk dibangunkan namun terbantut setelah lima tahun di bawah pembangkang. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid ditemui pada majlis pemimpin bersama rela di Dewan Bunut Nur Baklalan di Lawas. Pada majlis itu, beliau mengagihkan pakaian seragam serta menyampaikan sijil penghargaan dan pemakaian pangkat kepada pegawai rela. Dalam majlis itu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut mengumumkan peruntukan RM16 juta ringgit untuk anggota rela Sarawak. RM8 juta ringgit merupakan peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan, manakala selebihnya daripada Kerajaan Negeri. Inisiatif itu disifatkan sebagai pengiktirafan fungsi rela yang merupakan tangga teratas dalam pasukan sukarelawan selain merupakan barisan kedua dalam anggota keselamatan negara selepas polis dan tentera. Turut hadir Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Timbalan Menteri Dalam Negeri 1, Datuk Nur Jazlan Mohamad dan Ketua Pengarah Rela, Datuk Kamariah Mohamad Noor. Turut kelihatan calon BN bagi N81 Baklalan, Willy Liao. Negeri Sarawak memerlukan tenaga kerja yang berkualiti dan berkemahiran tinggi yang berasaskan inovasi, kreativiti dan nilai tambah ke arah ekonomi berpendapatan tinggi. Ekonomi negeri ini memerlukan lebih ramai para pekerja yang berinovasi, kreatif dan produktif. Hanya pekerja yang mempunyai bakat tinggi yang mampu memberi idea di luar kotak outside the box dan pada masa sama itu idea itu boleh dilaksanakan untuk memajukan ekonomi negeri. Tan Sri Adenan yakin golongan pekerja sentiasa bersedia pijak merebut peluang selain berdaya saing dalam melaksanakan perubahan selaras dengan aspirasi kerajaan menjadi negara maju menjelang 2020. Saya menyuruh kepada seluruh warga kerja agar sentiasa berusaha menjadi pekerja yang produktif, berhemah, berhemah dan berintegriti. Ketua Menteri menyatakan demikian dalam perutusannya bersempena sambutan Hari Pekerja 2016 yang bertemakan pekerja berkemahiran penggerak ekonomi di Kuching. Kementerian Pelancongan Sarawak akan menubuhkan pasukan jawatankuasa khas bagi merancangkan industri pelancongan negeri. Menterinya, Datuk Amar Abang Juari Tun Abang Haji Open menyatakan ini memandangkan sektor pelancongan menyumbang 11% kepada pendapatan negeri selepas sektor pembuatan. Kita punya kelemahan ialah uh, untuk membawa para pelancong ke Sarawak. Dan MAS, dekat certain important routes. Paris is a very important for Europe Besides London Tapi dia dah potongkan uh, Paris Dia tak lagi terbang di Istanbul, Turkey Dan these are the areas that they should have preserved Sarawak, Kuching khususnya berdeban masalah laluan strategik dengan Malaysia Airlines Berhad MAB selain penarikan laluan Jakarta Kuching oleh Air Asia. Selain itu, kegagalan rundingan laluan serantau dengan Maswings Wings turut memberi satu tamparan kepada jumlah ketibaan dan promosi pelancongan yang telah dilaksanakan di negeri ini. Bagaimanapun, Sarawak kini mempunyai laluan penerbangan langsung dari luar dengan rakan strategik baharu menerusi Sikil Air dan Singapore Airlines dengan sasaran eko pelancongan perubatan dan pendidikan. Beliau memberitahu demikian selepas merasmikan Samudra Hotel di Jalan Satok Kuching. Hotel milik Lembaga Pembangunan dan Lindungan Tanah Pelita itu mempunyai sebanyak 37 buah bilik termasuk sebuah bilik majlis, restoran dan beberapa perkhidmatan lain. Keunikan fenomena alam semula jadi iaitu benak yang berlaku di Sungai Batang Lupar menyebabkan Bandar Sri Aman sering menjadi tumpuan dan sebutan ramai. Dalam aspek pembangunan, Bandar Sri Aman juga tidak terkecuali daripada mendapat perhatian umum khususnya berkaitan projek pembinaan Hospital Sri Aman yang baru. Kita ikuti laporan yang disediakan oleh wartawan Rosita Ampong. Baik masyarakat tempatan maupun pihak luar, ramai yang memperkatakan projek pembinaan hospital Sri Aman yang melibatkan kos 200 juta ringgit. Biarpun sering timbul pelbagai andaian dan anggapan terhadap projek yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak semasa lawatannya ke Sri Aman pada 2011. Yang pastinya rakyat Sri Aman meletakkan harapan tinggi menggunung agar ia disiapkan secepatnya. Sebab kami perlu hospital, perlu sebab ia kesatuan. ...diri-diri guna kita dalam hidup. Ha, ia ajak nak minta kami, ha, kami nak ke hospital di Seri Aman... ...buat secepat mungkinlah. Harapan mereka sememangnya wajar ekoran hospital sedia ada... ...yang telah digunakan sejak 1959 tidak mempunyai kemudahan mencukupi. Ia terutama sekali untuk kes-kes kecemasan serta perubatan yang berat... ...dan terpaksa dirujuk ke Hospital Umum Sarawak dengan jarak perjalanan 3 jam yang terpaksa diharungi pesakit. Dengan sebahagian penempatan penduduk bahagian Sri Aman berselerak di kuasa luar bandar dan pedalaman, ramai yang tidak sanggup membayangkan jika ada pesakit di pedalaman yang terlebih dahulu perlu mengharungi perjalanan menggunakan laluan sungai untuk sampai ke hospital Sri Aman, seterusnya ke Kuching jika perlu mendapat rawatan lanjut. Kami mohon kepada pihak kerjaan, untuk menyegerakan pelaksanaan pembinaan hospital kerana kami di bahagian seram ini sangat-sangat memerlukan perkhidmatan hospital kerana sebelum ini kes-kes kecemasan kami banyak merujuk pesakit-pesakit di Kekucing Fasa kedua projek ini iaitu pembinaan bangunan hospital sebenarnya telah pun bermula sebaik tender dianugerahkan kepada kontraktor pada Oktober tahun lepas dan dijangka siap pada 2018. Kananya sudah 2011 sudah jadang sampai sekarang Berapa tahun sudah oh, Orang semangat tunggu-tunggu pun kena marah semua Kalau dapat saya harap kerja Cepat lagi lah Panggil kontraktor kerja betul-betul lah And we are expecting as the contractors has promised that they will as they will complete by 2018, within a period of three years, right? So we also sincerely hope that they will keep their promise according to the contract. And uh, of course, the Ministry of Health has to monitor. Menteri Kesihatan Datuk Sri Dr. S. Subramaniam pula semasa lawatannya ke Hospital Betong bulan lepas memberi jaminan pihaknya akan sentiasa memantau perkembangan projek tersebut. Uh, piling sudah mula. So lepas piling sudah mula means bermaksud construction has started lah. And uh, we will monitor that very seriously. If there's any issue in contractors then uh, we won't hesitate to terminate contractors who are not good. Semasa majlis perletakan batu asas projek ini pada Februari 2015, Perdana Menteri ada menjelaskan hospital Sri Aman yang baharu ini nanti akan menjadi hospital pakar minor dengan 108 buah katil. Sekarang cuma saya diberitahu 5 sampai 8 peratus saja dia punya kemajuan. Dan mungkin akan ambil 2 tahun sekurang-kurangnya sebelum hospital itu boleh berfungsi. Selepas Sri Aman sudah berfungsi dan kita boleh tempatkan pakar di Sri Aman. Sekalipun ketika ini ramai yang menganggap projek tersebut hanya gimmick pilihan raya umum Dun Sarawak, hakikatnya tapak seluas 20.6 hektar telah tersedia kontraktor telah dilantik dan kerja-kerja pembinaan telah bermula. Hanya perlu dipastikan pelaksanaannya berjalan lancar dan dapat disiapkan mengikut tempoh yang ditetapkan demi segunung harapan seribu impian, kira-kira 65 ribu penduduk di bahagian Sri Aman. Rosita Ampong, Berita RTM. Musim kempen pilihan raya menimbulkan idea kreatif penduduk dalam merancangkan perang poster dan bendera parti calon bertanding. Di kampung Belimbing Lawas, golongan belia kampung itu mencetuskan idea membina replika kapal perang yang dihasilkan daripada kayu kayan dan bahan buangan yang dihiasi bendera. Dan kita ikuti pula laporan yang disediakan wartawan Saleh Cikri. Bagi anda yang melintasi kampung Belimbing di Lawas ini, Pastinya anda akan tertarik dengan sebuah replika kapal yang dibina bercirikan kapal perang. Kapal ini hasil kreativiti golongan belia kampung berkenaan yang memanfaatkan sebahagian aktiviti masa lapang mereka terutama ketika hujung minggu. Sebenarnya kami buat uh, replika ini untuk hiburan sepau, untuk kampung, untuk belia-belia kampung kan. Jadi aktiviti kami di kampung ini sebelum perayaan raya pun kami siapkan awal macam perancangan awal-awal lah untuk memabitkan belia-belia pemuda kampung kami. Eh. Macam kami tahun-tahun yang sudah lah. Berukuran kira-kira 6 meter panjang, replika ala-ala kapal perang ini dibina menggunakan sekurang-kurangnya 10 batang buluh dan 30 batang pokok kecil untuk dijadikan dinding dan juga senjata. Lebih menarik, seluruh rangka kapal dipasang dengan 50 helai bendera. Pembinaan replika kapal perang ini pastinya melambangkan kekukuhan serta semangat perjuangan golongan belia dalam mendepani cabaran dan rintangan ibarat armada di tengah samudera. Dan kebaikannya untuk kita mengumpul semula muda supaya jangan berkeliaran dan bersama-sama lah, membuat aktiviti yang sehat. Lah ini. Supaya anulah meriah kampung semua berkumpul Ialah kebaikannya. Replika ini disiapkan dalam masa empat hari melibatkan lebih sepuluh belia dengan kos kurang lima puluh ringgit. Sebelum ini, belia kampung Belimbing pernah pembina replika serupa yang menyerupai kereta kebal. 30 penduduk di kawasan Parlimen Puncak Borneo menerima bantuan baik pulih rumah. Ia hasil sumbangan filkra berjumlah RM240,000. Sumbangan tersebut merupakan salah satu program tanggungjawab sosial korporat di bawah agensi Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Simbolik pelancaran dan penyerahan sumbangan disempurnakan di malam menterinya Datuk Ahmad Jazlan Yaakob pada program Mesra Pemimpin Bersama Rakyat di Kampung Darul Islam Belimbing di Padawan. Selain itu turut disampaikan sumbangan berupa barangan asas harian kepada ibu tunggal dan warga emas serta sumbangan beg sekolah kepada 100 orang pelajar. Datuk Ahmad Jazlan turut melawat salah seorang penerima bantuan baik pulih rumah Saleh Sereng yang juga merupakan pesakit kronik sejak dua tahun lalu. Turut hadir Ketua Pegawai Eksekutif Fekra Berhad, Datuk Ramli Abu Bakar dan calon Dun Tarat, Datuk Roland Sagah Wein. Polisi baru menangani kenaikan harga rumah dan penurunan kuasa sebagaimana terkandung dalam manifesto BN menerima reaksi positif rakyat. Menteri Perumahan, Datuk Amar Abang Juari Tun Abang Haji Openg berkata, rakyat terus memberikan reaksi positif sejak manifesto itu dilancarkan selasa lepas. Housing is another one. We are going to develop new policies in order to us to for us to monitor the rising uh, Or, the government has to intervene. Dalam sidang media di Kuching, Datuk Ammar Abang Johari berkata pihaknya akan berbincang dengan Kerajaan Persekutuan berhubung beberapa perundangan yang bertindih. Kederaan Menteri, Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Rohani Abdul Karim di Kampung Melayu Stumbin Sri Aman disambut dengan Majlis Doa Selamat dan Kesyukuran. Ini berikutan kemarin beliau mengharapi detik cemas apabila pintu helikopter secara tiba-tiba terbuka di udara. Ahli Parlimen Batang Lupar itu kelihatan terharu dan sebab sebaik bacaan doa dibacakan serta penduduk kampung secara bergilir-gilir melakukan acara menepung tawar. Insiden cemas itu berlaku kira-kira 9 pagi kemarin ketika Datuk Sri Rohani dalam penerbangan dari Sibu ke Kampung Igan untuk menghadiri majlis di kawasan Dewan Undangan Negeri Jemoreng turut bersama beliau dalam helikopter itu setiausaha sulit kanannya Reza Rizvi, setiausaha Akbar Kam Kamarudin dan pegawai khas Muhammad Rashiman Rasid. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Pada 10 pagi, Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Sri Ismail Sabri yang menghadiri Majlis Simpunan Persatuan Bekas Anggota Kemas Malaysia Cawangan Sarawak PBA KM di Kompleks Islam Baitul Mal Kuching. Pada 10 pagi juga, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Seri Dr. Wan Julaini Tuan Ku Jaafar menyempurnakan Majlis Pecah Tanah Surau Al-Amin di Kampung Sunggang Melayu Baru Lundu. Pada 4 petang, Menteri Pelancongan Datuk Amar Abang Jari Tun Openg menyempurnakan Majlis Perasmian Pembinaan Jambatan Besi Kampung Kude di Kampung Kude Lama Kuching. Baik saudara demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan bersempena dengan hari pekerja hari ini selamat hari pekerja diucapkan pekerja berkemahiran penggerak ekonomi. Baiklah berita seterusnya kita kembali ke Angkasa Puri bersama Taufik. Silakan Taufik. Terima kasih Damia Kasandra Manja dengan laporan Lina Sangsung dari Sarawak. Baiklah